Baik, tengok pencerahan pencerahan makhraj dan dan sifat huruf pada surah Al-Falaq. Pertama sekali bis, jangan bis, bis. Bismillahirrahmanirrahim. Sama macam tadi. Rahma. Nirra. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian tengok saya. Qul a, bukan o, a. A'u. A'i'u. Qul a'u. Jangan a'u, bukan u. A'u. Sebut a'in. A'i'u. An, in, un. Qul a'u. Begitu. Jangan sebut A, sebut A. A. Lebarkan mulut. Seolah-olah senyum. Sebab huruf hijaiyah ni, kecuali huruf istilah, kebanyakannya senyum. Jadi A, Ba, Ta, Tha, Ja, Ha, Kha. Kha baru dia istilah. Ya? Kemudian, Zal. Tengok makhraj urut Zal. Za, Zi, Zu. Za, Zi, Zu. Zu. Qul a'udhu. Lidah keluar sedikit. Zu. Okay. Qul a'udhu. Kemudian. Bira. Sebut bira. Ha, ra' tebal. Bukan. Bira. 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 Bil. Bil. Lidah belakang gigi. Bil. Bil. Fala. Bukan fala. Fala. Falaqa. Jadi la tipis, qaf tebal dan qalqalah kubra. Sebut falaqa. Nampak saya letak fa saya tu. Fa. Fa ni ada empat keadaan. Satu sebut fa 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 fala. Sebab orang dulu dia ada huruf pa. Dia ada huruf fa titik tiga tu. Itu pa. Jadi fala. Lama saya ngajar orang-orang yang umur 65 ke atas, kebanyakannya masih mengekal lagi fala. Fala. Bukan fa. Yang kedua, sebut fa dengan meletakkan gigi lepas ke depan. Dia jadi fa. Fa. Salah, tak tepat. Dia jadi tebal fa tu. Fa. Yang ketiganya, hujung gigi atas bersentuhan perut bibir bawah begini. Fa, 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 fa. Nampak tak? Gigi atas perut bibir bawah. Fa. Tepat tu. Tapi yang paling tepat, hujung gigi atas bersentuhan perut bibir bawah dalam. Fa. Nampak tak? Fa. Jadi satu, fa. Dua, fa. Tiga, fa. Empat, fa. Yang paling tepat, hujung gigi atas bersentuhan perut bibir bawah sebelah dalam yang basah itu. Fa. Fa. Jadi, fala. Bukan fala, fala. Falaqa. Qul a'udhu bi rabbil falaqa. Falaqa. Okay, ambil fala ya. Kemudian tengok saya sebut. Min shin. Min syar. Syarri. Okay, ketika menengungkan min, lidah berada di tengah-tengah. Min. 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 Cuba sebut. Min shin. Satu ialah ketika menengungkan bunyi min itu, lidah berada tengah-tengah. Min. Dengar tak? Dia dia tak nampak nak pergi mana kan? Betul kan? Bila kita bunyi min. Tapi kalau bunyi izhar, min. Nampak? Lidah saya pergi menempel ke gusi. Itu izhar. Bunyi itu dah diterangkan. Tak betul. Sebab ikhfa ni, bunyi itu disamar-samarkan. Disembunyikan. Maknanya dia tak berapa nampak. Dengung pun pada kadar 50%. Min. Begitu. Kemudian pergi separuh lagi ke huruf shin. Shin tengah-tengah lidah. Tengok saya. Shin. Min shin. Tengok saya bunyikan shin macam-macam ya. Min sha. Min shi. Min shu.
Minshan. Minshun. Jika ada mati, jika diamati, bunyi shin saya sama aja. Bunyi min saya sama aja. Kerana bertemu dengan shin yang dikira makhraj huruf itu. Ya. Min syarril. Min syarri ma. Khala. Khalaqa. Min syarri ma khalaqa. Jangan khalaqa, bukan kha. Dan bukan kho. Lidah meninggi ke langit. Kha. Macam dua gigi ni, dua jari. Kha, kha, kha. Tak perlu kho. Sebab bila kita kho, kita dah menggunakan bibir kita tu. Sedangkan huruf bibir ni empat je. Ba, nun, mim, waw. Betul tak? Ba, bukan. Bukan nun. Fa, fa. Ba, fa, mim, waw. Empat situ. Kho tak masuk. Dia tak perlu kho. Berlebihan muncul. Kha. Kha. Ya, kha. Bukan kho. Kha. Min syarri ma. Min syarri ma khalaq. Baik. Wa min syarri gha. Siqin idha. Qin idha. Makhrajul qaf. Pangkal lidah. Qin idha. Kemudian. Waqa. Sebut waqa. Waqaba. Jangan huruf ba itu terikutkan qaf. Bukan waqaba. Waqaba. Tadi huruf lam. Jangan terikutkan qaf. La tipis, qaf tebal. Laqa. Tipis, pergi tebal. Sekarang qaf itu tebal. Ba itu tipis. Ba istifal, lidah rendah. Waqaba. Jangan baca waqaba. Ba tak perlu tebal. Yang tebal, qaf. Ya? Wa min syarri ghasiqin idha waqaba. Wa min syarri ghasiqin idha waqaba. Idha, idha. Bukan idha. Idha, dha, dhidhu. Idha waqaba. Wa min syarri nafathati fil uqad. Baik. Lagi sekali. Wa min syarri. Sama juga. Seperti ayat nombor 3. Kemudian. Rin nafasa. Dengung pada kadar. Dua harakat. Ya. Alif lam syamsiah. Tengok saya. Wa min syarrin. Rin nafasa. Nafasa. Nah, fa itu pakai dua kali. Satu naf, satu fa. Mesti bunyi nafa. Kemudian tha, hujung lidah, hujung gigi. Tha, thi, thu. Nafasa. Fa, fa. Fa. Dengan bibir bertaut. Jadi fa. Fa. Nafa. Kemudian tha. Lepas tu tifil, sebut fil. Jangan guna apa ni lahjah Melayu kita. Kita guna fil. Bukan tifil, tifil. F I bunyi? F I L? Kalau F A I L? Ah, bukan fil tu. Fil. Tifil, fil bunyi sikit. Tifil unqa. Unqa kan qaf tebal, dal tipis. Unqa, unqada. Bukan unqada. Unqada. Fil unqada. Wa min syarri nafathati fil unqada. Wa min syarri ha. Ha, ha pedas. Ha, hi, hu. Gunakan ha, makhraj tengah-tengah kerongkong. Angin keluar dulu. Macam tu, sebut. Ha. Hi.
حو شرحا سد إذا سد إذا D A N din bukan din sidin idza hasad semua makhraj pada hujung itu huruf qalqalah jadi waqaf dengan qalqalah kubra boleh ikut saya baca sekali lagi ketika saya baca tengok saya bila baca tengok mushaf bismillahirrahmanirrahim قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد